Lagu mana asal-usul dakwah tabligh? Hari ni cikgu nak ohyak. Dakwah tabligh adalah gerak yang terbesar atas dunia ni. Yang mana orang yang ikuti jemaah tabligh maka akarnya berpuluh-puluh juta orang okay, seluruh dunia. Tujuan dakwah tabligh iaitu mengajak ke manusia kembali ke jalan agama Islam dengan mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dakwah ke manusia untuk meninggikan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ambil cara-cara hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambil cara-cara hidup para sahabat radhiyallahu anhum mari pakah dalam hidup kita dan salah satu daripada itu iaitu berdakwah dan tabligh kepada masyarakat Islam pengasas bagi dakwah tabligh iaitu Maulana Ilyas al-Kandahlawi mulai pada sekitar tahun 1920 ni selepas daripada beliau klik daripada mengku Letak satu jemaah untuk berdakwah pada kawasan tepatlah dia iaitu di Kampung dahlah daripada sekapung ke sekapung di beberapa daerah jadi beberapa wilayah Yang kata habis seluruh India siapa masuk di Bangladesh masuk di Pakistan dan seluruh dunia ada siapa sekarang ini. sebab sebab adanya dakwah tabligh pada masa tu Maulana Ilyas Kandahlawi Tengok kata masyarakat di India sekarang tu Ada penjajah Inggeris Duk mengetah negeri India masa tu Banyak benda-benda tak molek dalam masyarakat India Dan banyak fikiran-fikiran liberal Yang ada dalam masyarakat India masa tu Hingga kata Maulana Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi Tak boleh tengok kata, eh, masyarakat jadi lagu tu Dia kena bentuk satu bentuk gerok ke Iaitu gerok ke dakwah tabligh Maulana Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi Ayah dia namanya Maulana Ismail Al-Kandahlawi. Ibu dia nama Sofia. Lahir pada tahun 1885 dan meninggal dunia pada tahun 1944. Dia adalah pengasas bagi dakwah tabligh pada tahun 1920 ni. Lepas dia meninggal dunia, ganti pula anak dia iaitu Maulana Yusuf Al-Kandahlawi dan generasi yang ketiga iaitu Maulana In'amul Hasan Al-Kandahlawi. Keluarga Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi itu Keluarga hak sangat waruk. Ayah dia, mama dia, semua ni ngapa kau eh belaka. Cara duduk dalam keluarga, duduk dengan agama sungguh. Dia sendiri ngaji Al-Quran daripada keluarga dia. Sambung ngaji pula dengan abai dia iaitu Maulana Yahya Al-Kandahlawi. Dan keluarga Maulana Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi adalah keturunan daripada seorang sahabat yang agung iaitu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu asas bagi dakwah tabligh ada ni sifat. Yang pertama iaitu yakin terhadap kalimah syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yang kedua iaitu semaya dengan khusyuk dan renah diri terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga iaitu ilmu dan zikir, ilmu dengan petunjuk cara-cara duduk daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan zikir iaitu tu mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat iaitu ikramul muslimin iaitu tolongkan orang Islam dengan ikhlas tak minta balas ataupun gapo-gapo duit tu daripada benda kita tolong orang itu. yang kelima iaitu tahsinun niyyah, membaikkan niat buat amalan gapo-gapo saja niat kerana Allah Subhanahu Wa Taala bukan untuk puji manusia ataupun apa-apa balasan lain daripada balasan Allah Subhanahu Wa Taala yang kena iaitu dakwah dan tabligh iaitu mengajak manusia dan sapa kepada manusia Pusat-pusat pun -pusat tak ada dakwah tabligh ada seluruh dunia. Hak terbesar sekali iaitu di Masjid Bangli Wali di Nizamuddin, India. Nizamuddin adalah sepak asah yang pertama bagi membina kan geruk ke dakwah tabligh. Yang mana di situ adalah tempat asah bagi Maulana Ismail Al-Kandahlawi iaitu ayah bagi Maulana Ilyas Al-Kandahlawi. Di situ ada dengan pusat pentadbiran dakwah tabligh, ada dengan sekolah. Dan tiap-tiap tahun tu adalah tempat perhimpunan ni dakwah tabligh yang terbesar atas dunia ni. Kedua pusat dakwah tabligh yang terbesar atas dunia iaitu di Raiwin, Pakistan. Yang mana di situ tu tiap-tiap tahun ada jo tahun ni pada bulan sebelah orang berjuta-juta orang okay, pergi di situ untuk buat perhimpunan ni dakwah tabligh. Dan yang ketiga iaitu di Tungi, Bangladesh. Di Tungi, Bangladesh tempat perhimpunan ni dakwah tabligh pada tiap-tiap tahun lebih kurang dalam bulan 1 tiap-tiap tahun ada perhimpunan di situ, orang berjuta-juta menghimpung di situ Dan banyak lagi pusat pun terdiri, dakwah tak boleh, ada sebelah Asia, ada sebelah Europe, ada juga sebelah Amerika Boleh kata tiap-tiap negeri ada pusat pun terdiri, dakwah tak boleh Contohnya di Amerika, di Kanada, di Inggeris, di Perancis, di Afrika, di Mesir dan masuk juga di Malaysia, di Indonesia dan juga di Thailand, di Markah Jala dan satu lagi iaitu di Markah Tasik dengan pakai masa sekitar milik puluh lima tahun sejak daripada asah hari mula-mula sampai ke hari ini tak wah tak beli makin hari makin besar makin hari makin besar hingga kata jadi gerok ke yang terbesar atas dunia ni banding dengan gerok ke gerok ke yang lain kita tengok sejak daripada mula-mula lana yang Muhammad Ilyas al kandahlawi mula tu dengan niat untuk membaiki masyarakat untuk nak ambil manusia kembali ke jalan Allah Subhanahu SWT taruh tu sahaja tetapi dengan niat ikhlas hingga kata hari ini dakwah tak beli Rama orang yang masuk dalam dakwah tabligh, Rama orang yang tubik keluar mengajak ke manusia Kembali ke jalan agama Islam Ada yang kena, ada yang tak kena Itu perkara biasa Kalau kita nak buat kebaikan Kita nak buat gapo satu perkara untuk baik ke manusia Biasa ada orang tak kena Tetapi dengan pakai masa yang puluh-puluh tahun Sapa keloning ni dakwah tabligh Ma makin dibenci orang makin dikata orang makin korama-korama. Hingga korama. kata bukan sekadar kata mengajakkan orang masuk sijil. bukan sekadar kata hajar orang keluar mendakwahkan orang lain Tapi dakwah tabligh juga mengajakkan orang-orang hok bukan Islam di Afrika orang hok bukan Islam di Europe di Amerika semua ni masuk Islam dan dapat kena Islam melalui dakwah tabligh semua buat ni bukan kerana nak duit. Semua buat ni bukan kerana nak nama nak tu nak ni dak. Tetapi semua ni ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala untuk menegakkan kalimah syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itul. Itu nak no, ayat kata kalau lah ada keikhlasan dalam amalan dalam kerja kita, insya-Allah kita akan dapat pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Benda tu akan dapat kebaikan bukan sekadar di dunia tetapi akan dapat juga kebaikan di hari akhirat.